Selamat datang ke Crowbat Channel. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum. Di video kali ini, saya akan tunjukkan macam mana cara untuk membuka 3 jenis mentol lampu di bahagian hadapan Saga BLM, iaitu mentol high beam ataupun mentol suluh besar, mentol low beam ataupun mentol suluh kecil, dan juga mentol signal. Sini mungkin anda tak nampak mentol-mentol tu semua sebab plastik cover headlamp saya ni memang kusam. InsyaAllah nanti saya akan buat tutorial berkenaan untuk mengelakkan balik plastik head cover lamp kita. Okay, let's check it out. Mentol pertama yang akan saya buka adalah mentol signal. Mentol tersebut terletak di bahagian ini. Cara untuk buka mentol signal ini adalah dengan memusingkan tapak ni ke kiri dan terus cabut. Selepas cabut mentol daripada sarangnya, kita perlu tekan dan pulas sekali lagi untuk mencabut mentol signal ini daripada tapaknya. Inilah rupa bentuk mentol signal kita, mentol signal hadapan. Mentol ni adalah mentol yang sama seperti saya pernah terangkan dalam video saya yang sebelum ini. Anda boleh rujuk video saya untuk mengetahui secara ringkas berkenaan mentol signal ini. Lepas tu kita akan pasangkan balik mentol signal ni ke tapak dia dengan cara tekan dan pulas ke kanan. Lepas tu masukkan balik mentol ni dalam sarang dia. Lepas tu pulas ke kanan. Mentol kedua yang saya akan buka adalah mentol low beam ataupun mentol suluh kecil. Mentol suluh kecil ni terletak di sini. Ini adalah mentol suluh besar ataupun high beam, dan ini adalah mentol suluh kecil. Okey, jadi kita buka mentol suluh kecil dulu dengan cara pusingkan ke kiri dan keluarkan. Tarikkan saja daripada tapak dia. Inilah rupa mentol suluh kecil kita ataupun mentol low beam kita. Ia adalah dari jenis T10. Anda boleh tengok perbezaannya dengan mentol undur di dalam video saya yang sebelum ini. Terusnya kita pasang balik mentol low beam kita dengan cara memasukkan mentol ni ke tapak dia. Lepas tu masukkan balik mentol ni dekat sarang dia. Mentol ketiga yang akan saya buka dan mentol yang ditunggu-tunggu untuk dibuka adalah mentol suluh depan ataupun mentol high beam. Kedudukannya di sini jelas kita boleh nampak. Step pertama yang kita perlu buat adalah membuka ataupun menyelak penutup getah ni. Caranya tarik saja penutup ni. Setelah kita selak penutup getah tadi, dekat dalam ni kita boleh nampak 2 klip yang memegang mentol high beam kita. Jadi untuk buka klip ni, kita perlu tekan dan tolak ke tengah. Tekan dan tolak ke tengah.
Okey, dua-dua. Okey. Sekarang mentol kita dah pun berjaya dibuka. Lepas tu kita alihkan klip ni dan angkat mentol kita. Okey, selepas tu kita tarik cord power ni daripada tapak ni. Okey, dah berjaya. Inilah rupa mentol high beam kita. Ia adalah dari jenis H4. Kita boleh tengok dekat sini ada tulisan, ada tulis H4 12 volt 60/55 watt. Saya pun tak pasti mentol ni jenama apa, tapi kebiasaannya yang digunakan adalah daripada jenama Osram ataupun Philips. Seterusnya, untuk memasang balik mentol high beam kita, untuk memudahkan kerja kita, kita cabutkan dulu getah ni. Lepas tu kita kena masukkan mentol ni dalam kedudukan yang betul, iaitu kedudukannya seperti ini. Sekarang mentol telah kita masukkan. Lepas tu kita pasangkan balik klip ni dengan cara tekan dan tolak ke tengah. Lepas tu tolak ke tepi macam ni. Okey. Dia dimasuk balik dekat besi dia tu. Okey, done. Step seterusnya kita pasangkan balik penutup getah ni. Okey, kita tekan-tekankan saja supaya dia kemas. Tekankan juga kat bahagian tengah dia ni supaya dia betul-betul masuk kemas. Kita pasangkan balik soket power tadi. Okey, done. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan untuk channel ini. Jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih.